Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasul rabbil alamin Nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man ala nahjihi wahtada wa wastanna bi layumiddin amma ba'du Yang dihormati al-Fadhil Ustaz Aslin selaku moderator dan juga rakan bicara yang dihormati Tuan Haji Arsyad selaku penyelaras ataupun uh, mudir uh, tanzim bagi kuliah online tanpa henti ini dan juga Cik Farizal selaku penterjemah bagi saudara-saudara kita orang-orang yang tak dengar dia ada bahasa dia sendiri Muslimin dan Muslimat para pencinta ilmu Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah. Alhamdulillah syukur kita pada Allah Azza wa Jalla kerana pada hari ini 8 Februari 2023 bersamaan dengan 17 hari bulan Rajab 1444 bermakna kita berada di bulan Rajab yang menghampiri Syaban dan seterusnya Ramadan yang begitu dekat dengan kita insya-Allah. Baik para jemaah sekalian Uh, bicara kita berdasarkan hadis yang dikumpul oleh Al Imam Al Hafiz Ibnu Hajar rahimahullahu taala uh, nama dia Arbaun Al Arbaun fi Rad'il Mujrim an Sabbil Muslim 40 hadis ancaman mencela dan menghina marwah umat Islam nah, jadi hadis ni uh, gambar yang jelas seperti di belakang saya tu alhamdulillah uh, kita telah pun masuk berapa hadis bagi jemaah yang ada kitab Uh, kita pada kali ni uh, hadis yang ketujuh. Hadis yang ketujuh dan insya-Allah kita cuba uh, banyakkan sikit hadis supaya cepat habis kita ni sebab banyak lagi ni hadis-hadis 40 arbainat yang ditulis oleh ulama dalam pelbagai bidang. Yang ni hadis 40 tentang ancaman. Nanti kita masuk pula hadis 40 tentang apa pula kelebihan tu kelebihan ni banyak. Jadi para ulama ni dia rahimahumullah taala dia berusaha mengumpulkan hadis-hadis untuk menyenangkan kita. Kita ambil peluang ke baca hadis mereka. Jadi kalau kita tak baca baca seorang mungkin tak terbaca ni Ustaz asli ni kita ni. Tapi kalau kita baca ramai-ramai, jadi kita akan baca dan kita akan huraikan dan ramai yang dapat faedah daripadanya insya-Allah. Baik para jemaah sekalian, hadis yang ketujuh, doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para pemimpin. Jadi mana-mana yang memimpin negara, memimpin umat Islam Nabi kita doa kepada mereka dengan dua doa. Doa yang pertama, yang ini yang kita nak. Doa yang kedua, doa yang kita minta berlindung Allah Ta'ala, minta jauh daripada Allah, daripada terkena doa yang kedua ini. Sebab doa Nabi ini mustajab. Nampak je senang hidup atas dunia, tapi susah di akhirat. Kan? Kita kata kita ni kadang-kadang senang di dunia, susah di akhirat. Baiklah kita susah di dunia, senang di akhirat tapi yang kita naknya yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bila sahabat mari tanya apa yang kita nak minta Nabi kata salullahul afiyah kamu minta afiyah minta selamat dan doa yang diajar sendiri oleh Allah Azza anzawajalah kepada kita rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar kita minta dua-dua di -dua. pid dunia hasanah wa fil akhirati hasanah. Mana kalau senang di dunia susah di akhirat lagi dahsyat. Susah di dunia senang di akhirat itu lebih baik. Tapi terbaik senang dua-dua alhamdulillah. Baik para pelajar sekalian, para jemaah sekalian, pencinta ilmu hadis yang ketujuh, muka surat 17. An Aisyah radhiyallahu anha qalat. Aisyah meriwayatkan hadis ini, qala al-Imamul Hafiz Ibnu Hajar rahimahullahu taala, أن uh, عائشة رضي الله عنها، dengan sanaknya yang mutasil، uh, kepada سيد عائشة رضي الله عنها بين sanaknya yang mutasil سيد عايشه رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللهم من ولي من أمر أمتي شيئا فرفق بهم فرفق بهم، ومن شق عليهم فشق عليه رواه مسلم. هذه صحيح. عائشة رضي الله عنها meriwayatkan bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dan Nabi kita berdoa Allahumma ya Allah man waliya min amri ummati syai'an sesiapa yang mentadbir suatu urusan umatku farafaqa bihim lalu dia mengasihi mereka berlemah lembut dengan orang yang di bawah jagaan dia mempermudahkan urusan mereka apa saja pun yang kepentingan rakyat di dia dahulukan dia diutamakan bukan hanya lima tahun sekali seperti yang diwar-warkan. Diutamakan setiap masa, setiap waktu. Ada je peluang, maka diberinya. Keutamaan. Farfuk bihim, maka kasih, kasihanilah dia. lemah Lembuk lembutlah dengan dia. Bantulah pemimpin itu untuk melaksanakan tugas dengan baik. Kita kata amin ya rabbal al alamin. Wa man syakka alihim. Dengar. Ini doa yang kedua. Wa man syakka alihim siapa yang menyusahkan umat Islam. Dia jadi pemimpin menyusahkan umat. Naik tu naik ni. Tak ada benda yang turun. Lain daripada hujan dia turun. Ha, kata kata dia orang masyarakat. Kita duduk turun macam-macam benda janji nak turun. Tapi yang turunnya hujan saja. Yang lain tu belum turun lagi. Contohlah. Tak. menyusahkan umat. Menyusahkan rakyat. Fashkuk kali maka kau susahkan dia. Allahu Akbar. Ini doa Nabi SAW selalu pas kita ajak. Bila nabi doa baik nabi kata farfuk bihi. Ya Allah permudahkan urusan dia. Tapi bila doa doa yang tak baik farfuk alaihi. Alaihi, mana yang menyusahkan ke atas dia. Ini ilmu yang kita kena belajar. Ada setengah kita ni bertukar. Contohnya kita kata Allahumma khatim lana Allahumma khtim lana. Ya Allah, akhirkan kepada kami bihusnil khatimah. Wa la takhtim alayna. Jangan engkau susahkan, tutupkan hidup kami ni. Bila, bila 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 benda tak baik, kita kata, wa la takhtim alayna bisu'il khatimah. Jadi jangan tukarlah. Ada setengah sahabat kita imam ni, dia duduk baca ala belakang. Allahumma khtim alayna bihusnil khatimah. Wala takhtim alaina bisu'il Jadi kita kata, kita kena belajar juga. Dan bahasa doa, bahasa ni ada lana lain, ala lain. Nah, jadi di sini Nabi kata farfuk bihi, yang ni fashkuk, fashkuk alaihi. Nah, jadi ala tu biasanya digunakan kepada benda tak baik. Jadi walaupun kita minta benda baik, wa Allah makhtim alaihi nabi la, Allah makhtim lana bihusin khad, wa la takhtim alaihi Jadi kalau ada sahabat-sahabat kita imam yang terlepas pandang, eloklah kita bisik-bisik, kita tegur-tegur, supaya doa itu mesra dengan pendengar telinga kita yang biasa dengar apa rasa aman orang yang dengar pun rasa tenang jadi ya, hadis ni rawahu muslim jadi para jemaah sekalian cerita hadis ni panjang dia ada ada kisah dia ada kisah dia uh, tengok dalam pengajaran antara kisah di sebalik hadis riwayat sayyidah aisyah ini ialah sebagaimana yang diriwayatkan oleh Syekh Abdul Rahman Ibnu Shumasah. Dia kata apa? Ataitu Aisyata as'aluha an shay. Aku nak pergi jumpa dengan Sayyidah Aisyah, dengan Ummul Mukminin, nak pergi tanya hukum. Jadi biasa orang ni mari daripada luar negara, mari ke Madinah, mari carilah Ummul Mukminin Aisyah. Faqalat mim mimman anta? Dari mana awak? Dari mana? Ha nah, ini ini uslub hadap. Kita ni kalau orang mari nak tanya soalan, kita tanya dekat tuan dari mana? baru kita senang nak interaksi. Ha kalau punya orang Kelantan, kita kata demo selalulah. Ha demo ha, mudah. Jadi kalau mari kalau mari orang Kuala Lumpur, awak dah. Kalau apa ni, apa ni, kalau orang mana-mana negerilah. Dia dia ada bahasa dia sendiri. Ha. Dia. Kalau awak kita Kuala Lumpur, awak. Tapi kalau pergi negeri Haji Arshad, awak tu jadi saya. Ah ha, terbalik pula. Hati-hati. Jadi kita kena kena guna bahasa yang dipahami. Maka dia tanya, "Mimman anta?" Dia kata, "Dari mana awak ni?" Aisyah radhiyallahu tanya, "Dari mana awak?" Hmm, "Kamu dari mana?" "Faqultu rajulun min ahli Misr." Ibu, saya ni seorang laki-laki dari ahli Mesir. Dari orang Mesir maknanya. Oh, dia ni orang Mesir. Orang Mesir. Maka Aisyah radhiyallahu anha tanya, Ha, tengok ni. Aisyah ni dia peka dengan isu pentadbiran ataupun dia panggil isu politik semasa. Dia tahu cerita. Dia kata kaifakan sahibukum lakum fi ghazatikum hadhihi. Jadi Aisyah tanya bagaimana sikap pemimpin kamu yang mem pernah memimpin dalam peperangan ini. Jadi peperangan ini siapa dia ke pemimpin itu? Tengok di, di nota 38, pemimpin yang dimaksudkan ialah Muawiyah bin Hudayj. Muawiyah bin Hudayj ada isu. Dia ada isu dengan Aisyah. Apa dia isu? Ini individu yang membunuh Amr Rahman bin Abi Bakr. Dia ni bunuh Amr Rahman Abu Bakar, adik beradik Aisyah. Gubernur di Mesir pada zaman pemerintahan Sayyidina Ali. Maknanya orang ni ada kes. Tapi Aisyah ni seorang yang ibu kepada kaum muslimin, dia tak ada dendam. Dia tidak berdendam. Dia kata apa? Bagaimana sikap pemimpin kamu yang pernah memimpin dalam peperangan ini? Ya, jadi dalam peperangan kamu lah. Dia menjawab, kata di Amru Rahman, dia kata kami tidak membenci mereka. Kami tak membenci mereka. Apabila ada kematian unta milik seorang, dia akan diganti dengan unta yang lain. Maknanya walaupun dia itu ada kes, pernah terlibat dengan dengan apa ni pembunuhan Am Rahman Abibakar biasa masalah peperangan-peperangan perbalahan zaman dulu zaman bila pun masalah orang politik telah, itulah gitulah suasana dia hmm maka dia kata kalau kalau rakyat ni ada ada unta yang mati dia akan ganti dengan yang lain dan hamba yang yang meninggal dunia diganti dengan hamba yang baru dan diberi belanja apabila ada kalangan mereka yang memerlukan Tengok. Maknanya Amr Rahman bin Syamasah menceritakan pemimpin dia yang yang dia kenal. Yang telus. Maknanya dia dia kenal pemimpin dia macam ni. Dia pun cerita kepada Aisyah. Aisyah pun tak, tak mencemuh kata Allah. Baik sangatlah. Tengok. Apa kata Aisyah? radhiyallahu anha. Dia kata. Faqalat. Ama innahu. Dengar ni. لا يمنعني الذي فعل في محمد بن ابي بكر اخي ان اخبرك ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم الله اكبر ديكت اي ام الرحمن sesungguhnya apa yang dilakukan terhadap saudaraku Muhammad bin Abi Bakar tidak menghalang aku untuk menyampaikan hadis yang aku dengar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baiti hadza di rumah aku ni. Oh, jadi Amrahman Sumasah mari mengada Aisyah di rumah dia di mana? Di Madinah. Nah, jadi jadi walaupun dia ni ada kes dengan aku tapi tidak menghalang untuk aku baca hadis tentang pemimpin yang baik. Dia kata apa? Ha? aku dengar aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allahumma man hadis tadi lah, hadis di awal tadi. Allahumma man waliya min amri ummati syai'an fashaqqa 'alaihim fashfuq 'alaih. Ya Allah. Hmm? Sesiapa yang mentadbir urusan umatku lalu dia lalu dia menyusahkan mereka. Nah, dalam lapak ni syaqqa dulu. Menyusahkan ke mereka. Fashfuq 'alaihim maka fashfuq alai susahkan dia. Ha. Waman waliya min amri ummati syai'an farafaqa bihi farfuq bihi mana-mana pemimpin yang memimpin umat ini kemudian dia baik-baik baik pada mereka, berprihatin kepada rakyat, tidak duduk sibuk dengan benda-benda lain, utamakan keperluan rakyat dulu, maka permudahkanlah urusan mereka. Ini sikap Ma'isyah radhiyallahu anha yang kita kena belajar banyak. Dia kata apa? Yang pertama, hadis ini menunjukkan kepada kita Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berdoa kepada pemimpin yang baik dan juga ke atas pemimpin yang tak baik. Sekaligus hadis ini merupakan larangan yang tegas yang keras agar tidak menyusahkan manusia dan galakan yang besar supaya mengasihi mereka. Jadi kita kena belajarlah kita ni bila sebut pemimpin jangan nampak yang atas je. Jangan nampak yang yang besar-besar saja pemimpin banyak banyak peringkat pemimpin ni. Dalam negara nombor satu, kita panggil apa? Presiden, Perdana Menteri, apa lagi Malik tak. Itu dia panggil pemimpin nombor satu. Kemudian pemimpin nombor dua, menteri-menteri. Pemimpin pemimpin yang seterusnya menteri besar, ketua-ketua jabatan, ketua-ketua daerah, semua itu pemimpin. Jadi bila kita sebut pemimpin, jangan nampak oi jauh dengan kita, macam orang panggil tidak berpijak di bumi nyata. Tidak berpijak di bumi nyata. Seolah-olah dia lain, kita lain. Kita kata lah, pemimpin itu kita. Ha, cuma kita di peringkat rumah tangga, di peringkat kita dengan keluarga, di peringkat di pejabat kita, di peringkat dengan kawan, dengan apa ni, orang-orang bawah kita ada juga pemimpin. Maka kita kena ingat, doa Nabi ni merangkumi semua kumpulan. Sama ada pemimpin besar Pemimpin kecil Pemimpin peringkat negara, negeri, daerah Dan peringkat rumah tangga Jadi kita pun jangan menyusah-nyusahkan Ni kadang-kadang orang ni suka menyusahkan Kita kata jangan tuan Jangan duk menyusahkan Jadi kita kata Doa Nabi ni akan kena Kalau tak susah di dunia dia akan susah di akhirat Tadi saya sebut awal tadi Susah di dunia kita nampak Tapi susah di akhirat apa apa yang ada macam-macam lah kalau kita baca sejarah diktator atas dunia ni berakhir dengan apa hidup mereka. Ada yang belum masuk dalam bumi pun ada lagi. Macam bumi tak suka dengan dia. Ha? Itu dia panggil. Ini cukup berbahaya para jemaah sekalian. Baik. Tengok nombor tiga dalam kitab. Nabi SAW mendoakan pemimpin yang berkasih sayang dengan rakyatnya. Agar dikasihi Allah sebagai balasan perbuatan yang tersebut. Jadi mana-mana orang yang buat baik pada rakyat, maka Allah Taala akan kasihi mereka. Hal ini benar-benar berlaku sebagaimana catatan sejarah apabila ramai pemimpin yang zalim ditimpa susah dan binasa. Ha, ditimpa susah dan binasa. Kita tak usah tengok jauh-jauh. Kita tengok perbezaan Umara Bani Umayyah. Pemimpin-pemimpin kalau kita ambil yang dekat-dekat dengan kita ni orang kata main politik semasa. Jadi tak usah lah ustaz-ustaz ni dia campur-campur. Dia orang boleh cakap, kita tak boleh cakap lah sebab nanti dia kata bias macam-macam. Kita tengok bagaimana Sayyidina Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala wa anhu. Walaupun dia memimpin dunia, memimpin negara Islam pada waktu itu dalam masa yang pendek. Tetapi Allah berkati dia. Dia telah meninggalkan legasi yang begitu baik. Meninggalkan sebutan yang begitu baik meninggalkan anak-anak yang dalam keadaan yang baik berbeza dengan pemimpin yang sebelum dia berbeza dengan pemimpin yang lain daripada itu kita mengatakan ini satu anugerah yang Allah Taala telah berikan kepada siapa kepada Umar bin Aziz yang berbeza dengan orang lain jadi nampak jadi banyaklah kalau kita baca dia panggil nihayatuz zalimin ada kitab yang ditulis nihayatuz zalimin berakhirnya orang-orang yang zalim di atas dunia ini kita kadang-kadang kita duk fikir orang yang pernah buat kezaliman, pernah buat khianat kepada rakyat dalam negara mereka masing-masing, apa kesudahannya apabila mereka nak mati? Apa jadi? Ataupun sudah tua, saat tua mereka. Apa yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada dia? Tengoklah. Jadi masing-masing kita tengok, ada orang yang Allah SWT beri, kadang-kadang para jemaah sekalian, kita jangan duk fikir sangat. Ada kalanya Allah Ta'ala beri peluang kepada orang ini untuk naik duduk di atas, untuk ditengok oleh orang di bawah untuk dinilai oleh orang yang di bawah. Sebab itulah kata orang rafa'u lius gitu contohnya. Diangkat tinggi supaya jatuh tu berat. Ya, tapi ada orang diangkat tinggi kerana nak naikkan darjah dia. Kerana memang keikhlasan perjuangan dia Allah nak berikan anugerah kepada dia. Pahala yang banyak. Jadi kita kata tak tahu. Kita tak boleh nak, nak, nak nilai orang selagi belum berakhir tempoh uh, pemerintahan seseorang itu. Bila berakhir baru kita nampak awal-awal ni tak boleh nak buat apa lagi. Baiklah. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah memberi amaran peringatan yang keras yang tegas kepada mana-mana pemimpin yang tidak baik, yang berkasar, yang kerah dengan rakyatnya sendiri. Kadang-kadang kita nampak macam macam okey je, tak kerah mana orang ni dah. Tapi tindakan-tindakan mereka nampak menakutkan. Tindakan dia tu nampak macam uh, menakutkan. Apa yang kita takut? Inilah tindakan-tindakan ni. Tak ada pasal-pasal kadang-kadang ada tempat tu uh, benda boleh je. Tak? Kalau salah parking boleh letak surat saman. Ni kadang-kadang orang tua mari hospital salah parking. Kena kunci tayar contohnya. Bila kunci tayar, dia mari dah lah bertungkap berjalan. Sampai ke kereta nak naik kereta tak boleh masuk pula. Kereta tu dah dikunci. Tak ada ke cara lain pendekatan lain lebih lunak untuk untuk dengan dengan cara ini? Macam-macam. Ya, Ataupun macam-macam lah kalau kita sebutkan banyak pula yang tersangkut di atas dunia ni tuan-tuan boleh buatlah apa ni carilah contoh-contoh sendiri yang boleh apa ni mengharmonikan keadaan kita menjauhkan kita daripada bala bencana ini baik jika balasan ini tengok kita jika balasan ini tidak berlaku di dunia maka dijadikan zaman pemerintahan mereka singkat mungkin pendek je pemerintahan dia dan roh mereka pula akan segera dibawa ke seburuk-buruk tempat di akhirat jadi ada orang diktator ni panjang. Kadang-kadang diktator dia boleh mengintas apa berpuluh tahun. Panjang umur dia. Kita kata jangan pelik tuan-tuan. Sayyidina Musa AS. Di ruwaya Ali Tafsir kata, Nabi Musa berdoa. Oh, apa ni Supaya binasanya Fir'aun. Selepas 40 tahun barulah Fir'aun tenggelam dalam laut. Jangan kita kata, bukan maknanya kalau dia zalim tak, kita doa jatuh mati selalu. Tak. Ada kalanya lagi kita doa lagi panjang umur si Tok ayoh ni. Eh? Lagi kuat dia punya diktator. Tetapi kalau jatuh, berat. Baiklah. Kata ulama, kezaliman tidak sentiasa berterusan, tetapi jika berterusan, ia akan membinasakan. Kezaliman tidak selama-lamanya zalim. Dia akan jatuh. Keadilan juga tidak sentiasa berterusan, tapi jika berterusan, ia akan menyuburkan. Jadi kita mengharap gitulah, Mengharapkan keadilan, kedamaian, ketelusan di dalam pentadbir pentadbir kita ni supaya kita dapat yang terbaik. Lebih-lebih lagi apa yang disebut oleh Ustaz Haslim moderator tadi dalam uh, menjaga agama rakyat perlu diutamakan. Ni kadang-kadang kita buat peraturan, tak boleh ikut pergi tempat perayaan orang kopi tapi tiba-tiba muncul pula dekat sana. Jadi kita mengatakan ini susah. Rakyat nak ikut pun payah, nak tak nak ikut pun sukar sebab dia kata yang mana satu yang tak betul, mana satu yang tak boleh. Jadi jadi kita mengatakan biarlah garis panduan itu jelas. Masyarakat menjaga akidah umat bukan satu benda yang kecil. manusia boleh tak makan, manusia tak makan bala tapi tak makan dia mati. Tapi manusia yang rusak akidah lagi besar bala sebab lepas dia mati, apa di mana tempat dia nak pergi. Itu kita kata cukup merbahaya. Baik. Yang keempat, doa ini berbentuk umum kepada sesiapa sahaja. Ha, dengar. Tadi saya dah sebut, Doa ini berbentuk umum kepada sesiapa sahaja yang memegang apa jua urusan. Tak kira lah. Misalnya seorang isteri dengan ibu dia tu. Seorang isteri yang bertanggungjawab ke atas urusan dalam rumah tangga. Seperti mana yang dinyatakan dalam riwayat hadis Ibn Mas'ud. Sebeda Nabi SAW. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul. Semua setiap orang dalam kalangan kamu adalah penjaga. Ketua, dan akan dipertanggungjawabkan. Fal imamu ra'in wa huwa mas'ul. Pemimpin negara adalah penjaga dan akan dipertanggungjawabkan. War rajulu ra'in ala ahlihi wa huwa mas'ul. Uh, suami adalah penjaga dan akan dipertanggungjawabkan. Wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun. Wanita juga pemimpin dalam rumah dan dia akan dipertanggungjawabkan wal abdu ra'in ala ma li sayyidi wa mas'ul hamba pun akan dipersoalkan ala fakul kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati semua kita ni dipertanggungjawabkan di hadapan Allah azza wa jalla hadzal hadith rawahul bukhari wa muslim baik para jemaah sekalian itulah jadi oleh kerana kita hadis kita banyak jadi saya ambil ringkas itu hadis yang pertama yang kita nak bincang dalam dalam sesi ini. Sebelum saya berpindah ke hadis ialah golongan yang tidak diterima solat mereka saya beri peluang kepada al fadhi ustaz Haslin untuk mengulas hadis yang ketujuh tadi fadfal ya tafadhal mashkuran alhamdulillah tuan antara yang Datuk sebut tadi tentang bagaimana kita yang diberikan amanah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Uh, menjadi orang sebagai mas'ul Iaitu sebagai orang yang uh, akan dipersoalkan Ataupun akan dipertanggungjawabkan Dengan apa yang kita uh, lakukan sebagai seorang pemimpin ya? Sebagai seorang ayah, sebagai seorang ibu Sebagai seorang pengarah, sebagai seorang ketua jabatan Dan termasuk sekali lah yang peringkat atas saya Sebagai seorang pemimpin negara, negeri, masyarakat dan seterusnya jadi maknanya kita dari sedut orang kata apa kalau kita mempermudahkan uh, urusan orang lain dalam kehidupan mereka maka nabi mendoakan kebaikan kepada kita. Sebab tu dalam bab-bab ni pun kita tahu Bahasanya banyak hadis-hadis mencatakan kalau kita sebagai manusia memudahkan uh, urusan kehidupan orang di dunia ini maka Allah akan memudahkan urusan hidup kita dekat akhirat kelak. Timbangannya mungkin syafaatnya mungkin dan sebagainya. Jadi kalau nak kuatkan hadis ni pula memang dalam bahasa mudah kalau kau buat tak betul dengan orang yang kamu pimpin, buat tak betul dengan ahli keluarga kamu, kamu tidak amanah dan kepercayaan apa nama dalam keluarga kamu, maka kehidupan kamu ni sebelum mati pun akan mendapat kesusahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu antara kalau ikut hadis tadi ni tentang doa bang siapa yang diberikan kuasa untuk memimpin rakyat kalau dia buat benda bagus, lembut, baik, maka kau permudahkanlah hidup mereka. Itu ada, ada doa dia yang kita tak apikan yang Datuk sebut tadi tentang dari sudut orang kata apa ni apa nama ni istintaj atau istifadah secara umumnya ialah maknanya termasuk kita ni contohlah contoh anak-anak yang sedang belajar tapi main-main dalam belajar ha, ayah bagi bantuan kerajaan bagi pinjaman dan sebagainya ialah ada tak mampu nak belajar mak ayah tak mampu nak pinjam dan sebagainya tapi kita main-main dalam persoalan kerjaya Profesional yang kita seorang pelajar. Akhirnya kita gagal. bila dah gagal maka dalam masa mudahnya kita akan orang kata kerana kita gagal kerana tidak bertanggungjawab. Dia berbeza. Gagal dengan orang yang bertanggungjawab maksud dia dia dia, dia pulun datuk dia kaji tiba-tiba dia sakit. Tiba-tiba hmm. dia ada masalah kesihatan. Maka dia dapat pura tenaga gerik serahan dia dapat lemah. Itu tadi masalah sebab itu ada sebab-sebab. Ini sehat, segar begitu, tapi main banyak daripada belajar. Tengah-tengah malam tu tak tidur bukan belajar main game. Tengah malam tu layan uh, TikTok, layan Instagram sebagainya. Maka ini orang yang akan disusahkan oleh Allah dalam kehidupan dia. Sebab mereka ni tipu dengan amanah yang diberikan yang Diberikan oleh keluarga mereka. Begitu juga di seorang pemimpin. Maksudnya kalau pemimpin ni kalau dalam buat benda ni kepentingan diri sendiri. Kan? Contoh dia untuk uh, kemudahan kehidupan mereka. Kenapa nak jadi pemimpin? Nah, jadi pemimpin ni senang ni Datuk. Nanti rotek yeah. kereta cuma dapat AP semua lah setiap tahun tu dia maka kalau itulah kita punya uh, matlamat kita maka destinasi kita tu takkan tercapai iaitu mardatillah mendapatkan kepimpinan berdasarkan kepada kerajaan Allah Subhanahu Wa Taala jadi insya-Allah uh, moga pada tu sampai sebagai petahala tadi ni insya-Allah memberikan uh, satu kekuatan kepada kita termasuk ibu ayah eh, suami dan juga abang isteri anak-anak semua ada semua ada tanggungjawab. Kullukum mas'ulun. Ini akan dipersoalkan oleh Allah. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Uh, setiap orang tu bertanggungjawab dengan apa yang dipikulkan ke atas mereka. Kalau tak boleh nak buat, cakap tak boleh nak buat. Kalau rasa boleh buat, dipersilakan buat eh, sebab baik perbuatan. InsyaAllah. Moga-moga mendapat doa, yakni kelembutan, doa, kerahmatan dan keberkatan dicurahkan ke atas mereka yang buat macam ni. Namun kalau sebaliknya, kalau ayat bila bila Allah alam Datuk. Silakan Datuk teruskan dengan masa kita ada insya-Allah. Baik, alhamdulillah terima kasih Ustaz Aslin di atas ulasan uh, hadis yang pertama kita bincang tadi. Sekarang kita berpindah kepada hadis yang ke-8 uh, muka surat 20. Muka surat 20 hadis yang ke-8 golongan yang tidak diterima solat. Nauzubillah. Kita minta beli dengan Allah Ta'ala. Siapa dia orang ni? Jangan nampak jauh-jauh. Nampak macam dekat je dengan kita ni. Hadis ni, Uh, Ani bni Ani Ani bni Amrin radhiyallahu anhuma, ma, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaul, tiga la yakbalu minhum salat. Tiga golongan Allah Taala tak terima solat mereka. Allah wa akbar. Tak terima, tak ada pahala. Dia semaya gugur lah dia punya uh, fardu tu, tapi pahala dia. Fazakar minhum Imam Ibn Hajar dia ambil satu je. Dia nak ambil untuk tajuk dia je. Fazakara minhum yang maka Nabi kita sebut salah satu daripada mereka man taqaddama qawman wahum lahu karihun Siapa yang orang yang memimpin suatu kaum dalam solat jadi imam sedangkan makmum tak suka dengan dia. Ah, sudah itu dan wa huwa 'inda ibni hibban fi sahihi min hadis ibni abbas imam qaumi mana-mana orang berjadi imam kepada mana kaum ini imam solat ni ini, ini hadis uh, memimpin pemimpin satu kaum dia kata uh, mana mana hadis bin abbas uh, mengun lapak pemimpin suatu kaum uh, jadi hadis ini diriwayatkan oleh abu daud dan lain-lain Uh, para muhakik kata sanad dia baik. Baik. Kita nak dengarlah tiga-tiga sekali kan. Takkan ambil satu je. Ibn Hajar dia ambil satu sebab dia berkait dengan bak dia. Tapi saya sebagai pensyarah kepada hadis ni. Mungkin para jemaah tertanya-tanya apa lagi yang dua. Yang dua tu pun tak jauh dengan kita. Saya baca hadis. Ani bin Abbas radhiyallahu anhumah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salasatun la yaqbalu lahum salatun. Salasatun tiga kumpulan, tiga orang ini Allah Taala tidak terima solat mereka. Allahu akbar. Tiga kumpulan ini tidak diterima solat mereka. Hmm. Ada ada riwayat lain kata salasatun la tajawuzu salatuhum azanhum. Maknanya tiga orang ini kalau dia solat pun solat dia tak naik lebih daripada telinga. Mana tak naik kepada Allah Azza wa Jalla. Ha, ini, ini, ini yang kita takut. Siapa dia? Tulis. Imamu qawmin. Orang yang menjadi imam solat sedangkan rakyat dia tak suka. Ha, jadi macam mana kita nak kriteria, kita nak skill, nak ukur orang tak suka tu macam mana. Ha, kalau nak kira semua orang suka dalam kampung ni, mungkin ada seorang dua yang pening kepala dia tak suka dengan kita. Itu bukan salah kita, salah dia. Nah, jadi kita kata dalam karya kita ni ada 3,000 orang. 3,000 orang. Semua okey dengan kita. Tiba-tiba ada tiga orang duk konspirasi kat belakang. Eh, aku tak suka dengan dia ni. Baca dia panjang ke apa benda. Nah, ada lah. Manusia ni tak ada yang 1% sayang. Tak ada. Mesti ada masalah. Maka itu bukan masalah imam, itu masalah dia. Itu itu tak masuk. Yang kedua, wa mra'atun batat ada dengan anu muslimat mana-mana isteri yang tidur pada waktu malam wa zawjuha 'alaiha ghadban wajib wa zawjuha 'alaiha ghadban suami dia marah maknanya dia kelahi dengan suami salahnya taklah banyak sangat suami dia nak pergi kuliah dia nak pergi pasar malam ha terbawa-bawa sampai nak tidur pergi cari tidur bilik lain. Ah, aku tak nak tidur dengan dia malam ni. Pergi tidur bilik anak. Ha, dah. Tak pergi tidur bilik tamu kat luar ke. Ha, ini tak baik. Eh? Ah, ini bahaya tak... ni. Ya. Yeah? Isteri nak pergi Tesco, suami nak pergi semayang. Ah, itulah di antara contohnya. Ah. Jadi, wah wah suami tu marah dengan dia. Jadi orang ni kalau dia solat malam tu tak naik tak lepas pada telinga dia punya dia punya pahala solat tak naik. Dia murkai oleh Allah Azza wa Jalla Jangan duduk gurau dengan suami ni Kalau dia marah, jangan main ha, Kalau nak tidur bilik air boleh, cakap ya bang Malam ni saya tidur dengan anak boleh nah, ha, Sebab anak demam ke, kena minta izin lah Yang ketiga Wa akhawani mutasariman Wa akhawani mutasariman Dua orang adik beradik Dua akhawani mutasariman Dia kata dua orang adik beradik uh, Yang berkelahi Bertelagah Kita adik beradik, tak patut tak berkelahi tapi kita berkelahi juga. Jadi itulah dia kata uh, Syekh, uh, Syek Arnaud dalam ta pada Ibn Hibban, dia kata sanak dia hasan. Jadi Alhamdulillah. Yang penting bagi kita, kita nak bincang tentang hadis ini. Hadis orang yang tidak diterima uh, pahala dia tidak naik lebih daripada kepala. Macam mana, macam mana kita nak faham hadis ini uh, para pelajar sekalian sebab kita pun takut juga. Tak? Jadi imam orang tak suka. Jadi imam orang tak suka. Baik. Tengok nota tengok nota hadis nombor 2. Maksud Allah Taala tidak menerima solat golongan ini ialah mereka tidak mendapat ganjaran yang sempurna di sisi Allah Azza wa Jalla. Dia lepas solat dia tu. Tapi pahala dia tidak sempurna. Adapun solat itu masih sah jika cukup segala syarat yang berkaitan dan tidak perlu diulang semula. Tak perlu diulang balik ataupun maksudnya ialah pahala solat menjadi imam atau berjemaah tidak diperolehinya. Jadi pahala dia jadi imam tadi tak boleh sebab orang yang tak suka dengan dia. Orang yang tak suka dengan dengan dia jadi imam tu orang yang tak suka dengan dia. Jadi uh, itu satu dari sudut pahala. Jangan pula jangan pula orang panggil mengamuk. Ha. Mengamuk maknanya uh, Ah, dah orang tak suka, dah tak ada pahala, tak tak dapat, tak payah solat ah. Ha, itu bukan. Ini ibarat Melayu kata marah nyamuk bakar kelambu. Kena solat. Tapi perbetulkanlah kesilapan tadi, perbetulkan kesilapan yang yang silap tadi. Baik. Isu yang kedua, kebencian. Sebab apa orang tu benci dengan dia? Ah ha, kita tengok kenapa orang benci dengan Pak Imam tu. Kebencian yang diambil kira ialah sesuatu yang terbit daripada Perkara yang bertentangan dengan syarak Yang dilakukan oleh Pemimpin Ataupun ketua ataupun imam yang tersebut uh, Jadi Orang benci dengan dia sebab apa Sebab dia ni bohong Kaki bohong, kaki kelentung kata orang Ataupun dia fasik Dia fasik maknanya orang yang uh, Tidak warak lah Buat dosa besar tapi nak jadi imam kita Cakap bohong Eh hey, mari jadi imam Siapa nak ikut belakang awak Kita pun tak, tak nak lah berimamkan orang yang macam ni. Tak. Kaki kelentung kata orang. Ataupun pembohong. Uh, scammer. Duduk main duit-duit orang. Tiba-tiba mari nak jadi imam. Ayah. Ay, kita tak. Jadi susah orang ni. Uh, itu dia panggil sebab-sebab. Jadi sebab. Min kazi bin aw jahil. Dia tak pandai pun. Ada juga pasal jenis orang berminat nak jadi imam ni. Tak, dia tak pandai pun. Ay, tapi nak jadi imam juga. Kita kata ini juga bermasalah. Ini juga orang yang bermasalah sebab dia nak jadi imam walaupun dia tak pandai jahil ha wa amma iza kana sahibu din wasunnah Oh, jadi kalau dia tu orang yang wara orang yang baik tapi orang ada orang yang tak suka dengan dia kita kata itu peduli kan itu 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 yang kita nak dia punya parameter ataupun ukuran kita nak ukur setakat mana yang yang dibenarkan dan mana yang tidak dibenarkan itu. Jangan kata bukan semua orang tak suka aku tak boleh jadi imam, tak boleh. Jika kebencian itu melibatkan urusan dunia, maka ia tidak termasuk dalam maksud hadis ini. Kalau benda dunia aja tak masuk. Contohnya kita adalah masalah sikit-sikit dah. -sikit Contohnya pernahlah Pak Imam ni pergi tegur orang ni. Jadi dia sakit hati dengan imam tu. Sebab tegur dia, sebab nasihat dengan dia ataupun ada adalah benda-benda yang tak kena tentang kehidupan dunia ni itu itu kita kata abaikan, pedulikan dia Tak usah duduk cara sangat. Baik. Manakala makmum atau orang yang apa ni urusan dunia maka ia tidak termasuk dalam maksud hadis yang dibincangkan ini. Manakala makmum atau orang bawahan yang membencinya itu dikira berdasarkan majoriti. Ha dengar ni. Makmum yang marah kepada imam tu berasa majoriti Bukan sekadar dua tiga orang saja. Kalau sekadar dua tiga orang beci, itu bukan masalah imam, itu masalah awak sendiri yang bermasalah suka sakit hati kepada orang. Jadi kita kata abaikanlah. Kita imam pun buat tak tahu ya. Kan? Ada seorang dua tak suka yang kita mana ada orang suka 100%. peratus. Mesti orang tak, ada ada yang tak suka. Baiklah. Yang keempat, ancaman dalam hadis ini lebih dekat kepada seorang lelaki-lelaki yang tidak berkelayakan menjadi imam ini ini kita kata lebih lebih selesalah kan lebih tenanglah kalau kita nak baca hadis ni dia kata uh, ancaman dalam hadis ini lebih dekat pada seorang lelaki yang tidak berkelayakan menjadi imam sehingga menyebabkan orang lain tidak suka apabila dia jadi imam dia tak ada kelayakan. baca Fatihah pun orang orang, orang waladallin dia waladallin jadi nak jadi imam kita kata bang kasih orang lain lah awak pergi belajar dulu kan eh? pergi belajar tajwid dulu nanti dah betul-betul tajwid baru jadi imam ini tidak baca tak betul. Ataupun isu tadi, isu uh, isu agama ada dia, penampilan dia yang tidak baik. Adapun orang yang layak menjadi imam, namun tetap ada orang yang tidak suka dengan hal tersebut, maka yang membenci itu benar-benar itu benar-benar dicela. Di orang itu, orang itu pula kena cela sebab dia membenci kepada seorang yang warak, seorang yang layak, seorang yang menjalankan tugas dengan baik, tiba-tiba kamu buat, kamu pula buat masalah dengan dengan masalah yang tersebut. Kita kata jangan. Namun jika dia menganggap bahawa dirinya itu tidak layak menjadi imam, namun tetap kehadapan memimpin solat, mungkin kerana kelebihan dirinya berbanding yang lain, maka reda mereka terhadapnya menjadi imam diambil kira. Mana kalau kita kata dia ni layak, dan orang dalam kampung dia ni memang tak layak untuk jadi imam. Memang tak pandai dia pergi minta jawatan imam. Jadi kalau ada orang tak suka seorang dua itu abaikan. Ni di kampung kita ni banyak juga. Ada setengah orang tu nak sangat dia jadi imam sebab nak menguasai masjid di kampung. Kita kata tak payahlah. Kita kena mesyuarat. Kalau nak minta isi borang jadi imam di kampung-kampung ni kena mesyuarat dulu. Cari ahli ahli, yang tak kuasa masjid suka ke dengan awak. Ha, kalau suka semuanya suka, kita kata bolehlah. Tapi kalau ada yang tak suka dengan sebab-sebab tertentu, kita mengatakan itu uh, apa ni itu yang dikira yang dikira sebagai orang yang tidak baik. Ha jadi ini bahaya. Ne? jadi bahaya uh, itulah yang disyarah dalam kitab kita ni tentang uh, isu yang pertama man taqaddama qauman ataupun man amma qauman wa hum lahu karihu. Siapa dia pergi jadi jadi imam sedangkan orang tak suka ini yang disebut dalam hadis. Adapun uh, dua lagi isu Iaitulah tentang uh, imraah wanita uh, yang yang apa ni yang derhaka kepada suami dia dia juga satu perkara yang perlu diambil perhatian sekarang ni kita kata ramai sangat ni wanita-wanita ni uh, men, uh, dia dia tak tak macam dulu dulu dia bergantung dengan suami dulu dia bergantung dengan suami dia nak kalau suami tak bagi duit tak adalah duit sebab dia suri di rumah sepenuh masa sekarang ni jangan main-main. Kita bertaraf ada berkerjaya kata orang. Ada jawatan besar. Mungkin dia lebih CEO daripada suami COO. Nah, dia lebih besar lagi. Jadi awak jangan main-main. Jadi bila ada berlaku kes rumah tangga sedikit, heboh satu negara dengan sebab kerana, -kerana kita berkerah kepala dalam masalah-masalah yang boleh jadi ditoleransi, kita mengatakan ini juga merbahaya. Tapi kita janganlah menuding jari bahawa ya, hadis ini dituju pada Fulan bin Fulan. Tidak. Tapi kita sebagai pendakwah kita mengatakan wanita dengan suami ya, ada hak immunity yang tak boleh dia langgar. Ada immunity, ada kekebalan suami itu yang tak boleh dilanggar suami Sebagai Sebagaimana disebut dalam hadis uh, uh, Nabi tadi. Ha, jadi ada ada mana satu maksiat yang dikatakan asyadun uh, nasi azaban. Um, jadi orang manusia yang teruk, uh, yang kuat kena azab. Ataupun dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla. Iaitu ataupun manusia solat dia tidak diterima siapa tadi yang manusia dia tidur wahwa wazaujuha alaiha ghadban suami dia sedang marah dengan dia jadi kita kena tapi jangan lawa sangat setiap kali nak tidur mari cium tangan bang saya minta ampun minta maaf kita dengan tuhan dah minta ampun 10 kali satu hari ni kan nabi kata aku istighfar minta ampun dengan Allah 70 kali satu hari tapi kita dengan keluarga ni tak payahlah duduk berminta ampun siang dan malam cuma kalau kita ada rasa Uh, mengguriskan hati kawan kita, mengguriskan perasaan uh, orang panggil guru kita, mana ketika itu kita minta maaf. Jadi ada setengah orang di budaya. Oh, tiap malam minta maaf, apa minta tak Tapi taklah sampai mereka begitu sekali. Kita dengan Allah Ta'ala, kita minta maaf sentiasa. Tapi kita dengan keluarga ni tidaklah sampai mereka hamba abdi yang kena bermaaf, minta maaf setiap masa. Tapi kalau ada kes, baru oh, kita minta maaf. Ya, ada kalau suami dia kata, salah apa awak malam ni? Kenapa bersungguh sangat minta maaf ni? Lebih-lebih kalau suami itu kuat sangat minta maaf, isteri pula curiga. Eh lain macam awak. Tak pernah pun minta maaf belum ni. Jadi itulah masalah kita. Sebab mungkin dia dengar. Dia dia dengar apa ni ustaz-ustaz duk cakap. Ini ini bahaya ni ustaz asli ni dia rahsia juga. Dia kata ada setengah ustaz ni dia bagi tip kepada uh, kepada kawan-kawan dia. Dia kata kita hidup berkeluarga ni kadang-kadang minta maaf lebih baik, lebih senang daripada minta izin penyus atlet. Minta maaf lebih mudah daripada minta izin. Ha, jadi asyik dia minta maaf aja. Isteri dia pun kata, "Hai bang. Pelik awak ni asyik minta maaf aja ni." Betul betul. Ya. Itu maaf. itu ajaran Haji Asy'at tu. Minta maaf lebih baik minta izin tu. Ha. <laughs> ya, nanti kita tunggu, kita tunggu dia komen Lepas ni insya-Allah. Jadi itulah hadis yang hadis ni tiga. Satu lagi hadis dua akhawan, dua beradik yang berkelahi kita mengatakan ini juga bermasalah sebab apa sebab apa uh, apa ni sebab dua beradik tak sepatut kita kelahi. Kita kan adik-beradik keluar daripada ibu yang sama kan dibesarkan oleh bapa yang sama. Tiba-tiba kenapa pula kita kelahi? Kanlah kerana, kerana hutamid dunia, kerana saki baki dunia, daki-daki dunia, kan? ayah bui, bagi pada kita, bagi pada abang lebih sikit pada kita. Jadi menyebabkan kita kelahi. Ini pun perlu di di apa ni Disemak balik lah kita dengan adik-adik ni Orang panggil uh, toleransi lah Sebagaimana waktu kita kecil Sama-sama duduk di bawah uh, Mua ayah dulu pun kita makan mungkin tak sama kan uh, Itu di antara uh, Yang kita bimbang hari ni para pelajar sekalian uh, Setakat itulah uh, Perbincangan kita Jadi sekali lagi kita minta Ustaz Aslin uh, Membuat rumusan ataupun ulasan Kepada tiga golongan yang Yang berbahaya ini dan Yang, yang utama sekalian uh, Orang yang menjadi imam makmum dia tak suka ha, uh, dipersilakan. Okey, Masyur Dato, ada satu soalan sini. Ini mungkin tak tak rasa tak ada masuk dalam kita punya. Cuma kalau muskilah lah yang berlaku pada kita ni tentang sof perempuan yang diletak tirai atau pintu sliding door yang ditutup terus bagaimana hukumnya dan pembicaraan cara secara gambaran yang yang umumnya dia tu uh, ini memang kalau kita tengok ke masjid-masjid di tempat kita surau-surau kita memang ada tirai Hmm. ada sliding door yang tapi oleh kerana sliding door tu dia tak kunci boleh je tolak kalau kita tengah solat dengan ujung jari ya kita itu dia kata tidaklah memutuskan uh, soft yang tak bolehnya kalau kita tak boleh pergi ke depan kita langsung dia punya dinding tembok dipanggil dia panggil tembok yang tak boleh buka itu yang tak bolehnya dan dulu ada timbul satu kes Ustaz Aslim mungkin ingat orang duk viralkan satu pandangan pandangan peribadi ya seorang ustaz dia kata kalau kita sorak dalam surau dan ada te, ada ada tirai yang di belakang tirai itu semua tak sah belako. Jadi setelah Hana hmm. Samok dan pejabat mufti wilayah pada masa itu pun dah keluar kenyataan bahawa pandangan itu tidak tepat. Sebab surau di tempat kita cuma manajemen saja yang memisahkan. Kalau di, kalau negeri Arab besar surau di tempat kita tu semuanya masjid belako. kan? Ha? Hmm. Mungkin di Pakistan pun sama tak. Jadi sama -sama. kalau di kita dia tak ada surau surau tak ada surau apa dia semuanya masjid belaka jadi jadi yes. cuma kita sini besar pun jadi surau juga sebab apa sebab belum dapat kelulusan pihak pengurusan agama setempat yang nak menaik tarahkan daripada surau jadi masjid sekarang ni tak ada di masjid juga dia panggil surau jumaat naik tarah lagi satu lagi surau jumaat saya kata itu istilah dan uh, tidak menjadi kesalahan uh, makmum muslimat duduk di sebelah tirai untuk berimamkan dengan imam yang ada di hadapan dia itu wallahu alam. Masya Allah tu. Berbalik pada hadis yang ke-8, golongan orang yang tidak diterima solat mereka. Dan benda ni acap kali berlaku dalam masyarakat. khususnya kampung lah Datuk. Kalau majik-majik di bawah pertakbiran pengurusan Jabatan Agama atau Majik Agama Islam Negeri, saya rasa masyarakat dia kata apa? Majik dia adalah kerajaan punya mendihantar dihantar para petugas yang terdiri daripada uh, penolong pegawai hal ehwal Islam dalam majlis-majlis macam saya pengalaman majlis daerah Kuala Selangor dengan uh, orang kata apa ni uh, penolong pegawai hal ehwal Islam S29 lepas tu bila saya S19 itulah keadaan seterusnya jadi uh, masyarakat dia menerima sahaja tentang imam tu siapa cuma memang kadang-kadang pihak berkuasa dia terlepas pandang mungkin uh, cara bacaan dan sebagainya itu maka diadukan kepada pihak berkuasa. Jadi bagi mereka yang tidak suka imam tersebut, janganlah sampai peringkat kata orang pernah berlaku di Perak Datuk lepas imam tu bagi salam, dia ambil mic dia kata imam ni baca Fatihah tak betul. Tajwid tak kena. Oh, oh. Hmm. ni berlaku Datuk. Ni berlaku yang amat-amat dan saya kenal sangat orang yang menegur dan orang yang ditegur tersebut. Jadi dia hmm. orang dia menangis. Dia, menangis. dia tak datang dah ke ke ke, ke Surau Jumaat dia tak datang, dia malu dan sebagainya Jadi Alhamdulillah hari ini kita sembang balik dengan dia elok-elok Dan Alhamdulillah dia dah mula mari dah, tak ada masalah Cuma yang menegur tu pun langsung dah tak ada Kesurau kerana perpecahan dari sudut politik, ideologi yang berbeza dengan geng-geng surau ha, Jadi dia ke mana-mana pun dia suka macam tu Datuk Jadi uh, kita, biar, kita ada Islam ni ada maruah Yang ditegur tu ada maruah So dia ada kata orang ni rasa malu dengan teguran pun kalau orang tegur depan depan. So dalam Islam ni mengatakan adab. Al-adabu qabla ta'allum. Atau al-adabu qabla al-ilm. Adab tu penting kadang-kadang. Uh, kalau tak ada ilmu tapi cara menegur tak beradab memang tak bagus juga cara dia. Mungkin kita hmm. boleh adukan kepada pihak berkuasa. Tulis surat kepada pihak jabat agama. Mengadu imam sekian. Itu yang paling baik. Itu antara dia. Dan ada juga kadang-kadang kampung ni Dato. Uh, kita dah, dah undi dah dalam apa nama dalam masjid tiba-tiba ha, sampai watikah lain pula nama anaknya ha yang inilah mungkin orang yang kalaulah uh, orang rakyat makmum tu tak suka pada kita pa, kalau kita ada maruah masa tak perlu menerima jawatan imam tersebut itu saya punya pandangan yang paling kata sempit sikitlah pandangan saya ha hmm. jadi ketika deorang mesyuarat hadir 400 orang telah mengundi 380 orang mengundi si fulan fulan jadi imam. Ah ha, yang kedua tu dapat 20 undi je. Tiba-tiba dapat surat wakil yang dapat 20 daripada 400 itu yang jadi imam. Yang diundi 380 hmm. tak jadi imam. Ah ha, maka bagi imam yang 20 kalau dia kita ada maruah. tak perlulah sampai dekat saya rasa ini juga termasuk dalam golongan yang uh, kita bacakan hadis kita pada malam ini. Atau kita kena ingat hmm. lepas tu lah. Uh, kepentingan kepentingan peribadi ni kadang-kadang jadi masalah bagi kita sebab dulu saya pernah Datuk masa jadi imam daerah 8 tahun saya dipanggil untuk mengajar tentang Tahsinul dan khutbah. Ah uh, tahsin khutbah jadi uh, di Perak Selatan, di Perak ni Perak lah. Uh, jadi saya dengar seorang-seorang dengan Qadi, PTA dia. Dengar seorang-seorang, ha, uh, Korea tu. Ha, uh, kata ada 50 masjid walaik -walaik daerah tu. Oh, ada yang memang Datuk, memang kalau baca kutubah depan saya pun, saya pun Kena pasang telinga sebelah begini. Oh, dia tak tahu apa Oh, Dia dah tua. Gigi hanya satu tua. dua orang gigi. Oh, maka hmm. saya kata dekat Rodi. Saya kata ginilah. Tak boleh dah jadi, jadi khatib dia ni. Memang kesian je mak. Maka Rodi kata apa. Tak boleh buat apa Syekh. Kabel dia kuat sangat. Oh pula tawar. dah. Ha. Yang ni lah. Uh, yalah betul dah tu. Jawatan berduit ni pun susah juga tu kan. Uh, contoh dia. Lepas uh, tu kadang-kadang. Ada orang kata imam ni tak jawatan dah. Tiba-tiba kerajaan naikkan gaji. Tarik balik surat jawatan ni. Tak jawatan. <laughs> Kenapa? Kan <laughs> Elam dah naik balik. So, Asal tak mudah. Ya? Yeah. Asal tak menjadi imam dah? Ha, asal tak jadi imam dah. Tiba-tiba dia naik seribu apa tu. Mohon balik. Mata tarik balik surat tu. Dia tak edit tak jawatan. Oh. Uh, yeah. jadi payah juga masalah pitih masalah duit ni. Ha, uh, so insyaAllah moga-moga ginilah. Uh, hadis ini menceritakan tentang maruah sebenarnya. Kita nak jadi pemimpin. Kalau orang tak suka tu, pandai-pandailah buat benda yang orang suka balik pada kita. Kalau anda kita berada di tempat tersebut, macam mana nak tarik hati makmum masyarakat dan sebagainya. Dan kalau kita ada maruah, kalau orang nampak kita tak suka dengan perbuatan kita, lebih baik carilah tempat rezeki Allah yang Allah akan bantu, Allah akan tolong kita insya-Allah. Sampai peringkat kata orang pahala tak nak sampai kepala ni kira berat masalah lah. Bah jadi kita jadi imam orang makmum terpaksa mengimamkan kita naudzubillah min zalik. Al jadi insya-Allah terima kasih banyak kepada al-Fadil uh, al al-Fadil al, al Fadil Datuk Dr. Uh, Abu Abdul Basit bin Abu Rahman yang uh, bersama kita pada malam ini lebih kurang dah dah lebih dah lebih kurang. Uh, jadi insya-Allah uh, mungkin uh, kita akan bertemu lagi pada uh, topik minggu hadapan maaf bulan hadapan Datuk mungkin hadapan Abdul hadapan ini insya bulan Mac insya-Allah dan uh, kita harap uh, dapatlah beberapa benda daripada hadis-hadis yang Datuk uh, bacakan ataupun jelaskan, bincangkan kepada kita pada malam ini insyaAllah. Semoga barakah ilmu kita ni ialah kita dapat sikit tapi amalannya baik, anak amalannya berpanjang. Istiqamah dalam amalan insyaAllah. Maksud saya banyak berat haji umat ya Cik Fariza dan rakan-rakan penyemua semua yang baik datang daripada Allah. Yang selemahnya datang daripada saya yang mempengaruhi bicara pada malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. سبحانك اللهم وبحمدك